So, I tried Valorant. Okay, let's go. Pandal, nampak je AP. No way. Bomak lah, panas ke badan tu. Buka! Oi, buka! Out. Go, run! Lari, lari! Toko jut mak. Main. Kerap. Kedua pak pak. Laju. Ui, macam mana dia punya aiming lagi ni? Accuracy. Oh, oh, network problem. Really nak kill pakai ni. Oh, tak pernah lalu ni. Ten kills remaining. Congratulations! Ah, it's not bad actually.